Dengan ini membuat akuan berkanun, mengikut akta akuan berkanun, bagi tujuan mendedahkan satu perlakuan yang bertentangan dengan undang-undang negara, melibatkan sejumlah wang syarikat milik negara kepada seorang tokoh politik PAS yang dibayar melalui akaun pribadi yang amat berhormat Datuk Seri Najib Tun Razak, iaitu Perdana Menteri Malaysia, yang sampai kepada Dr. Nasharuddin Mahisa, mantan Timbalan Presiden PAS.